Semuanya, apa khabar? Hari ni saya nak buat video cakap pasal Warna Vision ni. Soleh kalau salah sebutan nama. Ya, saya akan buat video je dengan suami dia sekali. Apa? Dia dah kahwin. Ada episod dia ada anak. Dia ada juga ada, kata dia ada suami, iaitu Hades. Hades bilik Disney lah. Bukan Hades di cerita Yunani tu. Hades Disney ni dah pernah dibuat live action dalam filem bertajuk apa entah, saya lupa pula. Saya lupa apa ni. Wonder Vision. Tak apalah. Yang pernah tengok filem ni mesti dah tahu kan nama dia. Katanya mereka akan buat filem tu sequel je, di mana dia akan jumpa Hades, sang dewa neraka. Tapi katanya Hades akan dibuat filem dulu, yang katanya akan diperankan oleh pelakon sama juga yang masih berlakon di Disney, iaitu pelakon Odin. Maksudnya pelakon Loki. Pelakon Loki, saya lupa nama dia. Sebabkan saya lupa nama dia, korang hentam sendirilah. Korang tulis saya dekat bahagian komen. Macam kita tahu, Hades dah berkahwin dengan Wanda. Wanda Vision. Tak apalah. Ada juga cerita ni di mana mereka ni, tak apalah, watak-watak penjahat Disney ni dah dibuat filem. Sebab kadang-kadang ada orang kata watak penjahat ni kesian jugalah. Kita orang tengok mereka ni sampai kita orang rasa baik kita buat filem tentang watak penjahat daripada kita buat watak hero je. Ya, aku setuju dengan pendapat penonton dengan pendapat pekritik. Kadang-kadang saya lebih fokus pada watak ni. Ganti Wanda dah, daripada sebut nama panjangnya, sama dia macam Wanda tu. Sebab kan sebetulnya sama macam Wanda Vision di Marvel. Jadi saya panggil Wanda je supaya lidah tak terbelit. Okey. Lidah saya selalu terbelit. Kalau Wanda boleh saya nak sebut. Kalau Wanda Vision atau Wanda Vision, susah sikit. Ya, katanya pelakon ni dah berlakon di Marvel juga. Macam kita tahu, Marvel bilik Disney lah. Tapi bezanya Disney lebih kepada filem family. Dengan Marvel lebih kepada superhero yang aksi lah. Dia katanya berlakon dalam filem Internals. Saya cek-cek, betul lah pelakonnya. Saya tengok wajah dia memang dah tahu lah. Dan mungkin sebab tu kot, mereka nak ambil pelakon ni, pelakon Marvel, melakukan watak, mainkan watak Yunani, iaitu Zeus, maksud saya Hades, dewa neraka. Semua orang nak tengok cerita ni. Kalau cerita bohong, mestilah dewa neraka dia Hades. Tapi dalam agama Islam, kita punya namanya Malik. Malaikat Malik yang jaga neraka. Macam kita tahu, Hades ni tak pernah dibuat filem dia lagi. Walaupun saya lebih tertarik dengan watak Hades ni daripada watak utamanya Zeus ke apa tah nama dia, saya lupa pula. Ya, walaupun kita tahu pernah sekali tu Disney pernah gabungkan semua watak penjahat mereka dalam percintaan. Ya, gabungkan. Kalau Disney buat filem ni gabungkan mereka berdua, confirm pekritik-pekritik confirm rasa kagum. Di mana mereka dapat anak, nama filem apa entah lupa pula. Luz, tak ingat pula nama anak mereka tu dalam filem tu. Yang dah pernah tengok filem tu, anda buat sendirilah video tu. Jangan pula minta saya pula yang buat video tentang anak mereka. Takkan semuanya saya nak kena buat kot, pasal anak mereka lah, pasal percintaan mereka. Itu minta Disney buat filem dia. Bukan senang tahu nak cakap dalam bahasa Inggeris, susah sikit. Wanda yang ini agak tertarik juga. Cepat-cepatlah Disney buat live action tentang cerita dewa yang mereka adaptasi tu. Ya, seperti dewa apa ni, Yunani. Saya lebih tertarik dengan Zeus dengan Wanda Vision ni lah. Di mana
mereka dapat anak yang nama Mor. Tak tahu nama anak mereka Mor kan? Ya, Mor dalam cerita tu. Tapi sayangnya cerita tu tak dibuat sequel keempat. Sebagai penceritaan ni, filem ni cepat-cepat dibuat. Filem Zeus. Dah dua filem watak penjahat Disney laku. Yang pertama ni WandaVision. Lupa pula. Pembawain filem Maleficent. Apa tadi disebut? Klik aja ya. Kali Maleficent. Sebut sajalah apa tu dia sebut. Sorry lah kalau nak sebut, lidah saya terbelit sikit. Ya, sebagai filem ni akan dibuat ni, filem Zeus dengan WandaVision dengan Zeus. Kalau filem ni dibuat, confirm ramai peminat Zeus akan suka kot. Di mana saya rasa Zeus ni taklah jahat mana pun. Ramai kawan saya pun kata ni, aku tengok watak Dewa Raka ni tak ada jahat mana pun. Macam sakit je aku tengok. Lebih baik dibuat filem dia. Ya, macam filem-filem dah dua dah filem Disney ni. Tapi lah action dia ni, Zeus ni ni apa ni, pelakon Zeus yang pertama ni agak mengecewakan sikit bagi saya ni. Ya, perpilihan Zeus ni tidak menarik sangat. Di mana rambut dia warna biru, warna putih di atas. Ya, macam tu lah saya pandang tu. Ikut anda, siapa dia sesuai main watak Zeus? Kalau saya pilih pelakon Malaysia yang sesuai bagi saya, Dato' Ali Shukri lah. Tapi kalau Dato' Ali Shukri main, lebih baik dia buat filem dia sendiri lah. Itu yang saya harapkan. Okey, itu saya cakap pasal Zeus dengan isteri dia. Okey, itu saya cakap. Bye. Sila tinggal kat bahagian komen yang bagi subscribe. Jangan lupa tekan subscribe, butang lonceng. Bye.